Assalamualaikum, salam Malaysia Madani. Kanta 744 mendahului berita. Dimulakan rangkuman laporan utama dalam segmen esensi. Datuk Seri Abdul Halim Aman dilantik sebagai Ketua Pesuruhjaya SPRM berkuat kuasa pada 13 Mei 2026. Perkara itu dimaklumkan Ketua Setia Senegara menerusi kenyataan setelah Yang di-Pertuan Agong perkenankan pelantikan itu. Pelantikan itu selaras dengan subseksyen 5/1 Akta Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia 2009. Kerajaan sedang pertimbangkan untuk turunkan kadar cukai jalan bagi kenderaan yang gunakan diesel dalam tempoh terdekat. Ia sebagai langkah kurangkan beban rakyat susulan kenaikan harga bahan api tersebut. Perdana Menteri berkata beliau telah meminta Kementerian Pengangkutan untuk cari mekanisme bersesuaian bagi pelaksanaan itu dengan ambil kira kesan kenaikan harga diesel terhadap pengguna khususnya dalam sektor yang masih bergantung kepada kenderaan diesel. Dalam pada itu, Perdana Menteri seru JPJ supaya terus berkukuh ketegasan melaksanakan tugas penguatkuasaan. Usaha itu perlu bergerak seiring dengan pendigitalan bagi tingkatkan tahap integriti serta tepis sebarang tomahan terhadap agensi berkenaan. Meskipun JPJ pernah berdepan pelbagai kritikan sebelum ini, imej jabatan itu kini ditunjukkan perubahan yang lebih positif berbanding beberapa dekad lalu. Ia hasil penambahbaikan berterusan dalam sistem serta penyampaian perkhidmatan kepada rakyat. Dasar air negara dilancar sebagai langkah holistik perkukuh tadbir urus air di seluruh negara. Timbalan Perdana Menteri Datuk Seri Fadilah Yusof berkata, pendekatan bersepadu antara kerajaan, persekutuan dan negeri penting dalam pastikan pengurusan sumber air lebih berkesan. Pelaksanaan dasar itu disokong Pelan Hala Tuju Transformasi Air 2040 yang tekankan kerjasama pelbagai pihak termasuk utiliti, industri dan akademik. Sementara itu, 21 projek berkaitan air bernilai 3.1 bilion ringgit diluluskan untuk Melaka menerusi rancangan Malaysia ke-12 dan ke-13. Datuk Seri Fadilah Yusof berkata, projek tersebut libatkan pelbagai pembangunan infrastruktur termasuk usaha kurangkan risiko banjir kilat. Terdahulu, projek menaik taraf sistem saliran bagi tangani banjir kilat telah dilaksanakan di 3 lokasi sekitar Bandaraya Melaka dan siap sepenuhnya pada 19 Mac lalu. Kementerian Pendidikan Tinggi dalam proses perbincangan berhubung syarat wajib yang perlu dipenuhi pelajar aliran sekolah bukan pendidikan nasional memohon ke universiti awam termasuk lulus subjek Bahasa Melayu dan Sejarah dalam peperiksaan SPM. Menterinya Datuk Seri Dr. Zamri Abu Kadir berkata pertemuan telah diadakan bersama semua pihak terlibat bagi bincangkan perkara tersebut secara menyeluruh. Pelaksanaan tersebut bakal libatkan semua sekolah yang tidak gunakan kurikulum kebangsaan. Pusat Sebaran Maklumat Nasional Nadi kini diiktiraf sebagai Pusat Transformasi Digital oleh Kesatuan Telekomunikasi Antarabangsa ITU. Menteri Komunikasi maklumkan pengiktirafan antarabangsa ini bakal saksikan kerjasama lebih erat antara MC dan ITU. Ia khususnya dalam sediakan program akreditasi latihan dalam talian bagi tingkatkan kemahiran digital rakyat. Seorang penjenayah beruan warga Jepun yang terlibat dalam kes pembunuhan di negaranya pada tahun 2018 telah dideportasi. Ia susulan permohonan bantuan pihak berkuasa Jepun bagi mengesan dan menangkap individu berkenaan yang turut tersenarai dalam notis merah Interpol. Penjenayah itu sebelum ini ditahan atas kesalahan di bawah Akta Dana Berbahaya dan Akta Imigresen. Individu itu telah ubah identiti dan kewarganegaraannya kepada warga Myanmar bagi mengelak dikesan pihak berkuasa. Kira-kira 3,500 liter diesel disyaki diseleweng dirampas KPDN Kuala Lumpur dalam serbuan obstiris bersepadu 4.0 di Setapa. Seorang pemandu lori lelaki warga tempatan lingkungan 20-an turut ditahan. Rampasan diesel itu dianggarkan bernilai 17,920 mengikut harga tanpa subsidi atau 7,525 mengikut harga subsidi. Kes disiasat mengikut Seksyen 10 Akta Kawalan Bekalan 1961. Seorang lelaki ditahan selepas disyaki gunakan kad fleet skim kawalan diesel bersubsidi SKDS milik ahli keluarganya untuk beli bahan api itu bagi kegunaan bot. Penahanan dibuat dalam satu operasi penguatkuasaan di Guar Cempedak. KPDN Negeri Kedah dedahkan ketika tangkapan suspek yang berusia 29 tahun sedang mengisi minyak diesel ke dalam tong di sebuah stesen minyak. Yang berkuasa untuk merampas barang kes dengan nilai keseluruhan berjumlah melebihi RM50,000.
Satu mayat lelaki ditemukan dalam anak sungai sekitar sebuah kebun getah di Kampung Pulai, Gua Musang. Ketua Polis Daerah Gua Musang berkata mangsa merupakan seorang lelaki yang kewarganegaraannya masih belum pasti, dianggarkan berusia lingkungan 40-an. Mangsa ditemukan dalam keadaan tenggelam di dalam air serta tersangkut pada batu dan kayu. Mayat lelaki itu telah dibawa ke Hospital Gua Musang untuk proses bedah siasat. 191,832 individu direkodkan terbabit salah guna dadah di seluruh negara tahun lalu. Ketua Pengarah AADK berkata negeri sempadan catatkan jumlah tertinggi dengan penggunaan dadah sintetik. Usaha kurangkan permintaan dadah menjadi fokus utama tahun ini menerusi program kesedaran khususnya libatkan ibu bapa dan komuniti. Bermula tahun ini AADK akan rekodkan data penyalahgunaan dadah mengikut daerah bagi perkukuh perancangan program pencegahan dan dasar sedia ada. Dalam pada itu, AADK bersedia hadapi ancaman dadah jenis fentanyl yang dikesan mula memasuki pasaran negara. Ketua Pengarahnya berkata setakat ini belum ada kes penagih fentanyl direkodkan di pusat pemulihan. Namun, tangkapan oleh polis menunjukkan bahan itu sudah digunakan di luar. AADK telah buat persiapan awal memandangkan fentanyl mempunyai tahap kemudaratan yang tinggi. Setiap jenis dadah perlukan pendekatan rawatan berbeza. Seramai 40 warga asing ditahan dan 32 motosikal disita dalam operasi khas motosikal warga asing di Batu Pahat, Johor pada Jumaat. Sebanyak 38 saman turut dikeluarkan atas pelbagai kesalahan lalu lintas. Saman dikeluarkan serta-merta kepada penunggang terlibat. Majikan atau pemilik kenderaan yang sah akan dipanggil ke bahagian siasatan dan penguatkuasaan trafik untuk tindakan lanjut. Maritim Malaysia Zon Miri menahan sebuah kapal nelayan tempatan di perairan Kuala Baram pada Jumaat kerana melanggar syarat lesen dan peraturan imigresen. Pengarah Zon Maritim Miri memaklumkan kapal tersebut dikendalikan 4 kru terdiri daripada 2 warga tempatan dan 2 warga Indonesia berusia 25 hingga 66 tahun. Warga asing itu gagal kemukakan dokumen pengenalan diri yang sah sekaligus lakukan kesalahan di bawah Akta Imigresen 1959-1963. Imigresen Sarawak tahan 8 warga asing dalam obselera di sekitar Jalan Satok Kuching. Operasi berkenaan dilaksanakan untuk kesan warga asing yang disyaki bekerja tanpa dokumen perjalanan atau permit kerja sah. Operasi ke atas 3 premis di sekitar Jalan Satok itu disertai 24 pegawai imigresen. Operasi seumpama akan terus dipergiat bagi pastikan pematuhan undang-undang serta mengekang kehadiran warga asing tanpa izin khususnya di Sarawak. Seorang wanita ditahan bagi bantu siasatan berhubung kebakaran libatkan kawasan Semak dan sebuah kenderaan terbengkalai di Bacok. Pengadu dimaklumkan oleh saksi bahawa kawasan Semak serta rangka kenderaan di hadapan sebuah rumah terbengkalai sedang terbakar. Bagaimanapun, kebakaran berjaya dipadamkan orang awam sebelum merebak ke kawasan lain. Kebakaran libatkan kawasan lapang berdekatan rumah terbengkalai hingga ke hadapan rumah pengadu. Pelaksanaan aturan kerja fleksibel AKF termasuk kerja hibrid, waktu anjal dan susunan fleksibel mampu tingkatkan kecekapan operasi serta kesejahteraan pekerja. Kementerian Sumber Manusia Kesuma maklumkan AKF merupakan langkah strategik depani cabaran ekonomi semasa termasuk kesan krisis bekalan global. Kesuma tegaskan pelaksanaan AKF sektor swasta perlu tersusun, berfasa dan berpandukan garis jelas selaras Akta Kerja 1955 serta Ordinan Buruh Sabah dan Sarawak. 29 pembentang dari Perlis berkongsi 35 hasil kajian tindakan menerusi program pembentangan inovasi dan kajian tindakan komuniti pembelajaran profesional PLC. Program itu menjadi medan penting untuk guru ketengahkan inovasi serta amalan terbaik yang dibangunkan di sekolah masing-masing sekaligus perkukuh kualiti pengajaran dan pembelajaran. Inisiatif tersebut buktikan komitmen berterusan dalam memperkasa amalan PLC sebagai pembangkit kecemerlangan pendidikan. Ketidaktentuan geopolitik global dilihat buka ruang strategi kepada Malaysia untuk tarik lebih banyak pelaburan asing khususnya dalam kalangan masyarakat syarikat multinasional yang mencari lokasi operasi lebih stabil di rantau ini. Asia Tenggara kini berada dalam kedudukan relatif lebih stabil berbanding beberapa rantau lain yang berdepan konflik dan ketegangan geopolitik sekaligus menjadikannya lebih menarik kepada pelabur antarabangsa.
Pendekatan penggunaan tenaga boleh baharu TBB khususnya tenaga solar wajar diperluaskan sebagai strategi jangka panjang bagi mendepani krisis bekalan global. Ketua Ekonomi Wawasan Next Adli Amirullah berkata, langkah itu selari dengan kejayaan beberapa negara yang telah membuktikan keberkesanan tenaga alternatif tersebut sebagai sumber yang mampan dan berdaya saing. Selain itu, tenaga nuklear juga boleh dipertimbangkan kerana menawarkan kos yang kompetitif serta tahap kecekapan yang tinggi. Pelaksanaan e-invoice dilihat langkah penting dalam memperkukuh sistem percukaian negara. Ia dengan mengambil pendekatan berperingkat bagi pastikan kesiapsiagaan perusahaan mikro, kecil dan sederhana PMKS dalam tempoh peralihan ke arah pendigitalan. Langkah itu selari dengan pengumuman kerajaan beri tempoh peralihan tambahan sehingga 31 Disember 2027 bagi pelaksanaan e-invoice fasa 4 libatkan perniagaan dengan jualan tahunan antara 1 juta hingga 5 juta ringgit. Kebanyakan organisasi di Malaysia telah tingkatkan asas pertahanan sibernya. Namun, usaha itu masih perlu terus tambah baik bagi menangani ancaman siber yang semakin kompleks. Pengerusi PIKOM berkata kebanyakan ancaman siber kini adalah berasaskan kecerdasan buatan AI dan tumpukan kepada identiti berbanding kaedah malware tradisional. Menurut laporan, 35.9% organisasi alami sekurang-kurangnya satu insiden keselamatan siber dalam tempoh Januari 2024 hingga Disember 2025. Menteri Luar Iran Abbas Araghchi tiba di ibu negara Pakistan pada Jumaat. Kementerian Luar Iran membuat naik foto di X memaparkan Araghchi bertemu Menteri Luar Pakistan Ishaq Dar di Hotel Serena. Lokasi sama bagi pusingan pertama perbincangan dengan Amerika Syarikat. Setiausaha Akhbar White House nyatakan utusan khas Amerika Syarikat Steve Witkoff dan Jared Kushner dijadual berlepas ke Pakistan pagi Sabtu bagi adakan rundingan dengan Araghchi. Sekurang-kurangnya 12 orang termasuk 6 anggota polis Palestin terbunuh akibat serangan rejim Israel di Gaza pada Jumaat. Beberapa mayat dibawa ke Hospital Nasir di Han Yunis lepas serangan udara dan tembakan di beberapa lokasi berasingan. Menurut Kementerian Dalam Negeri Gaza, 7 orang terkorban termasuk 4 anggota polis apabila sebuah kenderaan polis terkena serangan berhampiran sebuah dewan perkahwinan. Serangan berasingan di Gaza City dan Bait Lahia turut meragut 5 lagi nyawa. Rakyat Palestin di tebing barat dan kawasan tengah Gaza mengundi bagi pilihan raya Majlis Perbandaran. Ia pilihan raya tempatan pertama diadakan sejak konflik Israel dengan Hamas memuncak pada Oktober 2023. Menurut Suruhanjaya Pilihan Raya Pusat yang berpangkalan di Ramallah, hampir 1.5 juta pengundi berdaftar di tebing barat yang diduduki Israel, manakala kira-kira 70,000 lagi di kawasan Deir al-Balah, Gaza. Sekian Kanta 744. Assalamualaikum. Salam Malaysia Madani.